Papa. Tapi tutup ni lagi lawa sebab dia macam tourist punya lah. Lepas tu air kuat tu. Ni tak ada buaya pun kat Nas, oi tengok lah air. Nak balik Malaysia ke? Ha, buaya pun tak ada. Belum cari, belum buaya kelas. Ha, belum. Kita nak pergi buat? Ya. Kita masuk kita ambil gambar sudah. Ni bayar ni. Ya, yeah, I duk nampak. Oh, besar. Takut dah aku tengok. Oh my god, takutnya aku. Oh, tu nak bagi makan naik ikan. Ya, ambil gambar, dia sudah bagi. Besar. Dah, dia dah nak makan. Oh, banyak lagi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại.
Tu pergi sampai mana? Ha? Tu pergi sampai mana? Sampai stesen. Sama dia jugalah. Dia putar-putar apa keliling-keliling ni je. Keliling sungai ni je. Arah Bangkok ni je. Of the raining season, so there are lots of water, you can see there, and it's kind of scary, but the water, it was supposed to be clearer, but because of the rainy season, so it became this color, but it's still beautiful. Thank you.
Ha.